Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kutumus. Okey, pada kali ini kita bersama lagi di kelas Hartanah. Okey, ada orang tanyalah, boleh ke saya tulis nombor telefon saya sebagai konsultan ataupun usahawan hartanah di page ruangan Facebook HQ? Okey, sebenarnya tiada masalah. Anda sebagai orang kata ahli akademi, okey, ahli niaga hartanah di Avenue Properties, okey, sama ada sebagai konsultan, sebagai usahawan, anda dialu-alukan untuk tulis nombor telefon anda di ruangan Facebook page Aldovino Properties HQ. Sebab apa? Sebab di situ sebenarnya terlalu ramai klien yang singgah datang tengok kita punya page. Dan saya kat juga ada yang menggunakan Facebook ad, dia boost untuk menarik pelanggan dan sebagainya. Jadi di situ sebenarnya ramai klien yang datang. Okey, klien yang datang untuk tengok orang kata perkembangan, update terkini, apa aktiviti-aktiviti syarikat, buat live dan sebagainya, ataupun ada kata tawaran-tawaran yang terbaru, okey, apa itu kempen-kempen bulanan yang terbaru daripada pihak syarikat, daripada pihak HQ, dah akan update dekat situ, testimoni-testimoni yang sedia ada. Jadi ramai klien yang datang dan singgah, sama ada mereka dapat maklumat ini daripada flyers, daripada program JSA, Jelajah Sabah Arduino, daripada kedai makan, premis kedai makan dan sebagainya. Jadi ini yang menyebabkan ramai orang datang untuk tengok. Begitu juga syarikat juga ada buat program kontes di mana dia tarik ramai orang untuk datang singgah ke page. Jadi inilah masanya dan peluangnya anda menggunakan sebaik mungkin, okay, platform yang ada untuk anda tulis nombor telefon anda di ruangan page HQ. Okey, jangan segan, okey, jangan kata malu-malu, tulis je. Mana tahu rezeki anda, klien itu akan contact anda. Sebab syarikat mengira jika klien itu contact anda secara direct terus, itu adalah klien milik anda. Sebab syarikat mengira sesiapa yang klien tu bayar booking melalui dia, maknanya kita tahulah kalau contoh dia nak bina rumah RTS kan, RM RM1,000. Maknanya siapa klien yang bayar booking dengan dia RM1,000, maknanya klien itu adalah milik dia. Bukan milik siapa-siapa. Maknanya klien itu kadang-kadang kita tak jangka datang daripada mana. Datang daripada iklan kita di Facebook personal, datang daripada iklan kita di Instagram, datang daripada iklan kita di Facebook page, datang daripada iklan kita, kita pernah bayar kepada paid review, paid viral dan sebagainya. Datang daripada page HQ. Page HQ, okay, daripada nombor yang kita share dekat komen-komen HQ tu. Jadi guna platform yang terbaik, anda tulis. Jangan lupa, jangan tulis, tulis saja. Mana tahu kalau ada orang yang contact anda, jadi kita tak jangka rezeki kita datang dari mana. Janji anda membuat banyak platform, okay, share nombor telefon anda sebanyak yang mungkin, InsyaAllah dalam ramai-ramai berjuta-juta yang orang online di Facebook dan sebagainya, mereka akan cari anda, mereka akan contact anda. Okay, jangan lepaskan peluang untuk share content anda. Okay, setakat itu saja. Okay, wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.